Apa? Order? Indah ku rasakan saat bahagia bersama dirimu. Kau tabur keceriaan di saat ku kesepian. Perih, terasa perih saat-saat terakhir bersamamu kawan. Kini Bang, nak order sini boleh? Buat saya Maggi goreng tu, take away tu. Okay, baik. Okay. Syabi. Dah, hang makan seorang. Boleh duduk? Duduk. Dah, hang main makan seorang ni. Kan aku. Kot aku boleh main teman hang makan sekali je. Pak An, aku tak tahu pasal pola ni. Aku rasa selesa bila aku seorang. Faham maksud aku? Pak An, aku tak tahu pasal pola ni. Aku rasa selesa bila aku seorang. Faham maksud aku? Ya Allah, apa aku dah buat kat Syabi ni? Tidak risau Pak An. Awak hanya nak pergi mana? Kita kan hari jumpa. Betul tak? Apa yang nak dirisaukan sangat Mak Farhan oi? Hello Syabi. Ada mana? Oh, hello. Awak Pak An? Dok, aku ingat nak ajak hang lepak malam ni. Nak? Han nak ajak aku lepak malam ni. Untuk apa? Untuk nak minta maaf dekat aku disebabkan kesalahan Han yang dulu. Aku rasa tak perlu kot, Pak. Sebab aku dah lama maafkan Han. Kalau hang dah maafkan aku, takkan kita tak boleh lepak macam dulu balik. Aku rindu hang Syabi. Aku masih sayangkan hang sebagai sahabat aku. Rindu aku. Baloi kau. Rindu dekat orang ni Han sendiri pernah menyesal kenal. Kenapa dia jaga aku, Pak? Dah buat aku macam tu kan? Yang hina aku. Han malukan aku depan korang baru. Seolah-olah macam aku ni tak ada harga diri langsung. Dah lah Pak An. Aku minta tolong kat dia ni je. Tolong jangan ganggu aku lagi. Takkan sampai macam ni hang benci kat aku Syabi? Aku tak mau benci hang Pak An. Tapi rasa kecewa aku ni terlalu dalam. Sampai aku terpaksa menunjuk.
Aku minta maaf. Hanya dirimu kawan, Syibir? penghibur Hello? hati di kala sepi saat sendiri. Ingin ulangi masa yang terindah yang pernah kita lalui. Oh, ku kan berjanji kawan, kan ku ukir gambarmu di lubuk hatiku untuk mengenang semua kisah. Weh. Apa tu elok ni? Hang cukup bersyukur aku tolong basuh ni hang. Patut hang tukar kapasit semua ni. Hang basuh anda betul hang. Oh, kau orang ni nak berkira dengan aku lah. Dah, buat perasaan pula dah. Perasaan ni